Raja Negeri akan menubuhkan satu jawatan kuasa khas bagi memastikan kes pencemaran di Sungai Melaka tidak berulang. Jawatan kuasa itu bertanggungjawab merangka mekanisme paling berkesan sebagai penyelesaian jangka masa panjang. Ketua Menteri Adil Zahari berkata, walaupun kejadian air Sungai Melaka bertukar hitam baru-baru ini adalah fenomena alam, penubuhan jawatan kuasa itu tetap penting. Untuk jangka masa panjang, memang kita akan buat satu jawatan kuasa khusus. Kerana kita ambil satu contoh macam ikan di dalam Sungai Melaka. Kerana Sungai Melaka ini kita gunakan, dia bukan kawasan peternakan ataupun kawasan pembiakan ikan. Dia adalah kawasan pelancongan utama kita. Jadi kita akan melihat bagaimana faktor-faktor kawalan kita boleh lakukan. Dalam masa yang sama, air sungai itu dapat kita pastikan bahawa dia adalah air yang berkualiti. Kejadian air Sungai Melaka bertukar hitam berlaku 20 Mei lalu menyebabkan ribuan ikan jenis talapia mati dan menyebabkan bau busuk di kawasan sekitar. Esko Negeri Datuk Teh Kok Kiu memaklumkan ia adalah fenomena alam berpunca daripada pengaruh air laut dan kekurangan oksigen dalam air.